learningphrases.com. More information in the video description. One. Dois. Two. Três. Three. Quatro. Four. Cinco. Five. Seis. Six. Sete. Seven. Oito. Eight. Nove. Nine. Dez. Ten. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 21. 21. 22. 22. 23. 23. 24. 24. 24. 25. 25. 25. 26. 26.
26. 27. 27. 27. 28. 28. 28. 29. 29. 29. 30. 30. 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.